Dek, tambah. Gina. Balak, tambah. Dek, kamu dua. I'll skip. Dek. Boy. Hai, lalak. Dua, tambah. Dua, tak hitun. Tun. Dua, tetan, bah. Gina, tun. Rego biar tetan, ah. Rego biar tetan. Bala kata nai. Ton. Gino tanai. Iton. Kira ton. Ton. Dua to ton. Bala kata nai. Dua to ton. Coba biar kamu paling bulatan. Aku dek. Gino ton. Dua nabi tau tak. Engkau kayak lubut. Tak. Fuh, cinta. Dinda, dinda. Eh. Ton. Segaitan. Gak sedap. Oh, lapas menimutan. Tidak langkai. Balak kai. Dilanggung tuai. Lipat lagi ketan. Menang. Bye. Lapas mentok. Balak kata doi. Nih. Bye. Bye, Malon. Mana mah? Namun daun itu.